cannot be that. You say about it. It's. Tiada juga lagi ni, rey. An mati ya rasul sawa pas. Ani, an nadoa. Mau kena ini nak herakai, aku ni mana ini nak herakai. Jadi baru pas saya aku ni nampak ni, na aku ni zengena. Kau kata tiada di juga lagi. Kami wari. Kami no dia fungu fanda kena. Eh. Eh, uzuri, uzuri, uzi, uzi. Jadi kalau animal itu kau salam malam. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. La ilaha illallah. Ma famille! A quelle heure de venir? Eh! Elle doit aller faire venir qu'on t'aime. Aujourd'hui aussi c'est un autre jour. Mamie, mamie, pas hier. Eh! Ah! À tout ça passe, à tout. Eh, maman,